Anda bersama dengan saya Host anda Afiq Syazwan Dalam Breakout at Didik TV Macam saya janjikan Saya akan bersama dengan Guru pendidikan Islam Dah pun bersama dengan saya Iaitu Ustaz Zul Hakim Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Apa khabar? Sehat? Alhamdulillah sehat Terima kasih Itu paling penting Amir okay, sehat? <laughs> sehat Alhamdulillah Ni Ustaz Saya nak tanya sebab kalau kita lihat sebenarnya landscape pembelajaran sekarang ni memang dah berubah. Betul. 360 darjah dah berubah daripada uh, belajar face to face ke alam maya kemudian kita akan patah balik pula belajar secara face to face. Macam mana sebenarnya ustaz kekalkan momentum dan juga motivasi belajar lagi-lagi mereka ni dah nak menduduki peperiksaan SPM tak lama lagi. Macam mana ustaz kekalkan momentum mereka? Okey, semasa PKP ini ustaz menggunakan platform WhatsApp, mm -hmm. Google Meet dan sebagainya untuk kami still connection. Walaupun tidak muka, kami lagi masih still connection bersama hati. Ah. Okey, dan saya, saya ingatkan kepada murid saya tentang SPM ini umpama perlawanan. Contoh belas-belas hmm. sepak Betul okay. oh. Kalau belas sepak Apa kena, kita nak buat? Kena ada pemilihan Kemudian ada sesi latihan Betul Okey, oh. Sama dengan SPM ni Jadi sebelum SPM Sebelum masuk pelawanan hmm. Mereka kata pasal buat training Kena hmm. buat latihan hmm. uh, Buat uh, latihan tubi dan sebagainya Ini saya ingatkan kepada murid saya supaya so hmm. mereka still touch on Bersama buku Bersama ulang kajian sebagainya Dan inilah climax Pembelajaran mereka untuk mendapatkan keputusan terbaik dalam SPM masing-masing Ya, jadi sekarang ni kita uh, fokus pada subjek pendidikan Islam kertas satu Ustaz Jadi sekarang saya bagi laluan kepada Ustaz untuk mulakan uh, pembelajaran pendidikan Islam Macam mana kita nak menjawab kertas satu ni Apa Terima kasih Hafiz Jom bersama dengan Ustaz, Ustaz akan tunjukkan bagaimana mendapatkan tip-tip terbaik Dan juga panduan untuk mendapatkan markah terbaik di dalam peperiksaan SPM 1223 Pendidikan Islam SPM. Mula kita kena mengetahui tentang kertas soalan, untuk paper 1 atau kertas 1 terdapat dua bahagian iaitu bahagian A dan bahagian B. Bahagian A mengandungi 40 soalan, 20 soalan objektif dan 20 soalan isi tempat kosong dan memberi markah kepada 40 markah. Manakala bahagian B terdapat 4 soalan di mana calon-calon wajib menjawab tiga soalan iaitu soalan satu dan dua wajib dijawab dan pilih salah ada soalan tiga dan empat sebagai soalan pilihan. Ini bermakna calon-calon terpaksa menjawab atau wajib menjawab tiga soalan untuk bahagian B. Dan masa peruntukan diberikan hanyalah dua jam. Jadi calon-calon kena bijak untuk menyusun masa, menyusun strategi bagaimana menjawab soalan pendidikan Islam dengan betul. Okey, tip Ustaz yang pertama fahami arahan soalan terlebih dahulu. Pastikan calon-calon membaca soalan di muka surat hadapan kertas soalan masing-masing. Kerana ini penting untuk calon-calon mengetahui apa tindakan awal yang perlu dilakukan oleh calon-calon seperti menulis nama, kad penalan dan sebagainya. Okay. Tip Ustaz yang kedua, okay. pastikan kertas soalan dan jawapan sempurna. Pastikan sebelum memulakan sesi menjawab soalan, semak terlebih dahulu kertas soalan dan kertas jawapan yang terima. Okay. Dan sekiranya terdapat kesilapan atau kesilapan atau kehilangan muka surat, cepat-cepat angkat tangan. Okay. Dan minta ganti soalan ataupun kertas jawapan yang baru daripada pengawas peperiksaan. Tip Ustaz yang ketiga. Okay. Bijak menyusun masa menjawab soalan. Ini penting Afiq. Dalam contoh daripada lawanan, kita pastikan bijak menyusun masa selama 2 jam supaya kita betul-betul dapat maksimumkan masa 2 jam itu dengan sempurna. Okey, ini cadangan daripada Ustaz. Untuk bahagian A dicadangkan mengenai masa 50 minit. 20 minit untuk soalan objektif dan 20 minit untuk soalan isi tempat kosong dan 50 minit untuk bahagian B soalan uh, apa ni? Soalan subjektif dan pastikan calon-calon menyediakan masa untuk membuat semakan. Ini setiap perhatikan kebanyakan calon-calon masalah kat sini iaitu masalah tidak membuat semakan jawapan. Kenapa? Sebab tak cukup masa. Cukup masa betul. Yeah. Sebab tu kita kena menyusul masa betul-betul dan by the end atau di hujung uh, apa ni kertas soalan atau sebelum kita menghantar skrip jawapan, pastikan membuat semakan terlebih dahulu kod-kod kalau ada kehilangan uh, ayat, susunan ayat, tanda, uh, tanda tanda baca dan sebagainya. Ini sangat-sangat penting dan ini menyebabkan kita kehilangan markah di sini. Kata tugas dalam pendidikan Islam terdapat tujuh kata tugas yang lazim digunakan dalam pendidikan Islam. Pertama ialah apakah, nyatakan, senaraikan, jelaskan, terangkan, huraikan, kemukakan dan berikan hujah. Dan lazimnya kata-kata tugas ini memberi impak kepada jawapan yang kita akan tulis dan akhirnya nanti akan memberi impak kepada markah yang mereka akan dapat. Harius akan ajarkan bagaimana cara kita menjawab soalan berdasarkan kata tugasan yang diberi. Okey. Untuk uh, kata tugasan apakah dan nyatakan bagi konteks maksud pengertian dan makna jawapan perlu lengkap. Ha, dalam konteks ini calon terpaksa lah mengulang kaji dan mengingat fakta apa yang mereka belajar di dalam kelas atau dalam buku yang mereka gunakan. Okey. Namun selain daripada konteks maksud pengertian dan makna jawapan hanya ringkas. Okey, biasa markah akan dapat satu. Contoh soalan, nyatakan kesan berbakti kepada ibu bapa. Jawapan sekadar disayangi Allah dah dapat satu markah sebagai markah penuh. Okey, kenapa? Sebab soalan melibatkan nyatakan. Tidak perlu banyak. Okey, hanya sekadar dua atau tiga patah perkataan sudah memandai untuk dapat markah penuh. Untuk soalan senaraikan. Okey, dalam konteks ini, calon-calon hanya perlu menyenaraikan item-item yang diminta dengan ringkas. Okay, contoh soalan, senaraikan lima rukun nikah. Apa definisi nikah? okey. Contohnya jawapannya ialah suami, isteri, isteri saksi, wali, akad. akad. Ingatkan apa? Ingatkan siswa. Okey, untuk ini calon-calon hanya perlu mengemukakan item-item yang diminta dengan ringkas. Bagi soalan jelaskan. Okey, isi jawapan perlu lengkap dan menggunakan ayat yang sempurna. Okey, contoh soalan jelaskan kesan beriman kepada hari akhirat dalam konteks ini calon-calon perlu menyediakan jawapan yang sempurna okey apa dia diri disayangi oleh Allah dapat markah berapa dua kenapa dua sebab markah sebab jawapan jawapan yang sempurna kalau contoh calon-calon membuat jawapan diri disayangi saja markahnya lah satu tetap betul tapi satu markah hilang satu markah rugi tak rugi. Okey, jadi kita jawab jangan, memberi jawapan -jawapan yang memberi jawapan-jawapan yang Sempurna. Okey, bagi soalan terangkan ataupun huraikan. Di sini agak mencabar untuk calon-calon. Kenapa calon-calon terpaksa membina ayat yang mengandungi huraian. Tapi Ustaz ada tip untuk calon-calon semua membina ayat huraian dengan mudah. Okey, di sini contoh soalan. Terangkan kesan amalan sifat mazmumah dalam kehidupan. Soalan, apakah jawapannya? Okey, diri akan dibenci oleh Allah kerana berakhlak buruk. Okey, tak nampak sini ya. Okey, dalam konteks ini calon-calon perlu membina ayat huraian. Dan untuk membina ayat huraian ini, calon-calon perlu membuat kata hubung. Di sini Ustaz membuatkan kata hubung berwarna merah di sini. Nanti kita pergi kepada tip yang seterusnya. Jom ikut Ustaz. Okey, ini dia tip yang kelima. Gunakan formula SUKA dalam jawapan yang memerlukan huraian. Apakah SKU ini ataupun suka ini? Untuk SUKA ini, usat adalah akronim sebenarnya untuk supaya, untuk kerana, agar. Pulang balik apa suka? Supaya, untuk, untuk kerana, agar. Betul, bagus Afiq. Okey. Ini untuk kata hubung membina ayat huraian. Ini memudahkan calon-calon mengingat. Tapi kalau calon-calon mempunyai kata hubung atau kata-kata lain seperti seperti atau dengan tetap boleh terima. Tapi Ustaz nak bantu calon-calon so mengingat kata hubung dengan mudah. Ingatkan apa dia? S U K A. Apa suka? Supaya, untuk, untuk kerana, agar. agar. Bagus Safi. Hmm. Okay. Mari telak contoh soalan dan jawapan yang memerlukan kata hubung ini. Soalan dia terangkan cara memupuk semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat. Okay, apakah jawapannya? Contoh jawapan. Amalan ziarah menziarahi perlulah dihidupkan agar masyarakat akan lebih saling berkenalan antara satu sama lain. Okay, ini memberi memerkah kepada full mark 2 per 2. Okey, buat okay. apa? Ada isi jawapan dan juga huraian. Dan untuk memenuhi ayat huraian ini mudah saja. Ingatkan S U K A. Okey. Apa kita buat? Contoh katakan amalan zarah menziarahi perlu dihidupkan. Apa kita nak buat? Kita fikirkan kata hubung. Kita gunakan S U K A. Kita satu usah mengambil A, agar. Agar apa? Agar masyarakat akan saling berkenalan atau satu, satu sama lain dan memberi kontak, memberi makah penuh dua par dua. Okay, kalau calon membuat jawapan hadapan sahaja tanpa huraian, jawapan anda mendapat 1/2 saja. Rugi tak? Rugi. Rugi. Jadi, okay. nah, kita kena berhenti di sini dulu ustaz sebab mesti ramai pelajar-pelajar itu nanti-nanti apa lagi tips dan juga panduan untuk menjawab mengikut kehendak soalan daripada Ustaz Zulkifli. Nantikan. Selepas ini kita jumpa lagi dalam Breakout at Didik TV pada 10:55 pagi. Kita jumpa nanti. Nantikan. 嗯 <laughs>。